Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, pagi yang berbahagia ini kita kembali bersua, yang mana pagi ini merupakan kelas kita ya, episod yang ke-166 tuan-tuan, dan insya-Allah pada pagi ini kita akan berbincang ayat yang barulah insya-Allah ya. Okey. Pagi ini sudah ada Puan Azimah ya, Puan Azimah Maksu. Itu yang menuliskan di ruangan komen pagi ini. Baik, yang lain ada Tuan dan Puan, sila pastikan dulu jelas ke tak jelas. Puan Kamariah ada juga, Puan Kamariah Dolla, jelas ke tak jelas? Clear ke tak clear? Jelas ke tidak? Clear ke tak clear? Terang ke tak terang? Sila pastikan dulu. Jelas tuan-tuan? Jelas. Baik, kalau jelas, kalau clear, kalau terang, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mula dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, apa khabar tuan-tuan semua pagi ini? Mudah-mudahan semua sehat walafiat ya. Mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria pagi ini insyaallah. Dan harapannya semoga kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas. Semoga kelas kita diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Baik tuan-tuan, pagi ini kita bincang surah Ali Imran. Ya. Kita bincang surah Ali Imran. InsyaAllah yang akan kita bincang ayat 193. Okey, Ali Imran 193. InsyaAllah. Okey. Jadi pagi ini ada Puan Lamram Laram, Puan Nurul Nurhawa, Puan Kamariah, Puan Iyasah Darus, Puan Zainab,
Ya. Oke, baik. Saya tuliskan dulu ayatnya ya. Rabbana innana Rabbana innana sami'na munadiyan. Rabbana innana sami'na munadiyan. Kan? Oke. Baik. Tulisannya nampak, kita nampak. Rabbana innana sami'na munadiyan. Tulisannya nampak ke tak nampak? Nampak ke tidak? Nampak? Nampak ya? Oke. Rabbana. Pertama sekali kalau kita nak memahami, kita mesti tahu dulu. Jadi Rabbana ni tuan-tuan, Rabbana ni ada berapa perkataan, berapa kata, berapa kalimah. Kalimah ada 3, isim, fa'il, haraf. Berapa kalimah? Rabbana. Tulis di ruang komen. Berapa kalimah Rabbana? Nah, sila. Wan Nur Madia Otsman ahlan wa sahlan. Wan Nur Aini man ada juga. Ya. Berapa perkataan nih? Rabbana. Rabbana innana sami'na Rabbana. Berapa? 3 wala berapa? Lam ram lara. 3 Rabbana tu. Berapa? Ya, kalau kita tengok 2 sahaja. Kan 3. Ya. Nah, kalau kita pisahkan Rabbana itu jadi macam ni. Rabba plus na. Kan? Rabbana. Ini 2 perkataan saja. Okey. Rabba kalimah isim atau kalimah fa'il? Coba jawab. Terperanjat. Tak, saya tak terperanjat. tak ada terperanjat wala merabla. Biasa, ya. Sila Rabbana, Rabba. Rabba itu isim ke fa'il? Rabba kalimah isim. Rabba itu Tuhan. Oke, Rabba itu kalimah isim. Nah, kalau dia fa'il dia macam ni. Tulisannya macam ni. Rabba yurabbi tarbiyah. Ya, Rabba yurabbi tarbiyah. Itu dia. Itu fa'il. Rabba ada huruf ilat di ujung. Kalau ini tiada. Itu kalimah isim. Rabba, Rabbu, Rabbi. Sama saja. Dah? Okay, jadi dia kalimah isim. Nah, kalau dia kalimah isim, kenapa kalimah isim
berada di awal ayat, berada di awal jumlah. Kenapa tiba-tiba dia mansub? Mansub kan? Rabbah ni mansub kan? Kenapa dia mansub? Apa alasannya? Jawab. Sila. Kenapa dia mansub? Rabbah. Kenapa dia mansub? Ada yang boleh jawab? Kenapa dia mansub? Kenapa dia mansub? Macam itulah belajar bahasa Arab. Dah tahu perkataannya perkataan apa, cari tahu kenapa baris ujungnya begitu. Kalimah seru. Kalimah seru. Mudhaf. Jadi kalau mudhaf pun Zainab, dia mesti mansub kalau mudhaf. Tak boleh marfu kalau mudhaf. Tak boleh majrur, mesti mansub. Kenapa? Sebab dia jadi munada. Apa? Munada. Dalam istilah bahasa Arab dia munada. Ni i'rabnya munada. Munada mansub. Munada masuk kategori isim yang mansub. Okey? Ada isim inna, khabar kana, maf'ulun bi, maf'ul mutlak, maf'ul ajli dan semua maf'ul, hal, tamyiz, kemudian munada, mustasna, banyak isim mansub banyak. Salah satunya munada. Dah, boleh ya? Jadi sebenarnya ada huruf nida di sini. Ya. Sebenarnya ada ya. Ya Rabbana. Macam itu. Okey? Boleh tuan-tuannya? Jadi kerana dia jadi munada, maka dia dimansub. Nah, itulah dari mana kita tahu dia munada, Ustaz? Dia mansub. Kalau dia tak munada, tuan-tuan, kalau kita tak menyeru, ayatnya biasa saja. Tuhan kami telah menciptakan langit. Kan tak ada seruan kan ayatnya macam tu. Tuhan kami telah menciptakan langit. Maka bukan Rabbana bunyi. Rabbuna. Dia mesti marfu' sebab dia jadi mubtada. Dia mesti marfu' sebab dia jadi subjek. Tapi dalam ayat ini, kenapa tiba-tiba dia mansub? Tak ada sebab. Munada. Makanya, kerana dia munada, terjemahan apa untuk Rabbana? Tulis di ruang. Terbaik Puan Zainab. Baru ini saya nampak peserta yang ketika dia tebak dia akan lebih faham. Terbaik. Cara sendiri-sendirilah kan. Cuma saya membacanya kan. Baik. Dah? Boleh? Jadi Rabbana apa mana Rabbana? Yes, Rabbana dimaknai wahai Tuhan kami. Dah? Rabbana ya Tuhan kami. Wahai Tuhan kami. Makanya ketika berdoa, ustaz-ustaz baca doa atau kita baca doa, tuan-tuan, apa kita baca? Rabbana la tuzigh qulubana. Rabbana innana Rabbana atina. Itu Rabbana itu bukan bermakna Tuhan kami saja. Wahai Tuhan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami. Itu makna. Dah? Jelas insyaAllah ya? Boleh. Setakat ini jelas ke tak jelas?
Jelas ke tak jelas? Boleh. Jelas. Jelas ya? Jelas. Oke. Kalau jelas saya teruskan. Nah, kalau misalnya tuan-tuan, ini munada. Kalau misalnya saya nak panggil Zaid. Wahai Zaid. Maka ya Zaid apa? Saya nak panggil wahai Zaid, hai Zaid, ya Zaid. Ya Zaid. Ya Zaid. Ya Zaid. Ya Zaid. Apa ni? Ya Zaid apa? Ya Zaid. Ya Zaid. Okey, ada yang kata ya Zaidu. Ada yang kata ya Zaida. Ada yang kata ya Zaidu. Ada kata ya Zaida. Yang jawab ya Zaidu. Kan lain nih. Kenapa ya Zaidu? Tulis di ruang komen. Kenapa baris depan? Kenapa baris depan? Nih kita bincang munada sikit. Kenapa baris depan? Kenapa ya Zaidu? Kenapa? Jadi nama orang. Kalau nama orang iya. Maknanya tuan-tuan ni dah master-master semua insyaAllah. Okey. Kalau yang dipanggil itu, kalau yang diseru itu adalah orang yang mufrad, dia bukan berbentuk tarkib. Masuk tarkib tu dia bukan idhafah. Misal Zaid, Ibrahim, Maryam, Fatimah, lain-lain lah. Ya, maka dia bukan tak mansub, tak terus mansub. Dia dimabnikan dengan tanda rafa'. Ya, dimabnikan dengan tanda rafa'. Tak boleh bertanwin. Ya Zaidu. Itu kaedah dalam bahasa Arab. Ya, bukan ya Zaidah. Tak. Ya Zaidu. Memang munada masuk dalam kategori isim mansub. Nah, cuma untuk yang dipanggil itu kalau dia nama orang mufrad alam, maka dia mabni dengan tanda rafa'nya. Tak boleh bertanwin, Ya Zaidun tak boleh. Ya Zaidu saja. Ya Maryamu, ya Ibrahimu, ya Ismailu. Macam tu. Dah? Tapi kalau munada itu dalam bentuk mudhaf, macam ni, Rabbana, ya Rasulullah,
Ya Habiballah, barulah dia tanda mansubnya jelas. Dia tak mabni. Baru mansubnya. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Kan? Maka begitu. Dah? Okey? Boleh? Okey. Tulis di ruangan komen. Clear ke tak clear? Sedikit kita ulang kaji munada. Ilmu nahu itu je, tak bertambah. Dari dulu orang belajar munada. Kan kita pun dah belajar munada. Cuma mungkin ada yang lupa. Ya, sebab banyak sangat yang nak diingat. Dah. Boleh ya? Clear. Kita teruskan. Ianya kita padam. Sebab memang dia dipadamkan dalam ayat. Rabbana, wahai Tuhan kami. Innana, berapa perkataan? Innana, jawab. Innana, berapa perkataan? Iya, Puan Normadia. Kita belajar perlu diulang-ulang. Saya kalau tak ulang, sebulan tak ulang, hilang juga. Tapi kerana dia ulang-ulang sentiasa, bolehlah ingat sikit-sikit, ya. Berapa perkataan? Okey, 2. Ya, dia gabungan daripada, saya padam yang ini ya. Dia gabungan daripada inna plus na. Dah? Astagfirullahaladzim. Inna tak pakai tangkai. Ya, inna plus na. Dah. Oke, bermakna, kerana innana ini adalah inna digabung dengan na, maka na jadi apa dalam ayat? Tulis. Na jadi apa dalam ayat? Tulis. Sila. Tulis. Sila. Yes, terbaik. Automatik lah. Automatik. Nah, kita dia menjadi isim inna. Ya, automatik dia jadi isim inna. Kan? Isim inna. Inna, na isim inna. Innana, sesungguhnya. Sesungguhnya apa? Oh, sesungguhnya kami. Innana. Sesungguhnya kami. Dah? Boleh ya? Okay. Innana sami'na. Sami'na kalimah apa? Tulis. Sami'na kalimah apa?
Kalimah apa tuan-tuan? Sami'na. Sami'na dia adalah sami'na fa'il madi. Sami'na fa'il madi. Fa'ilnya mana? Tak apa. Akak Rita, semoga dimudahkan ya, insyaallah. Ya, semoga dimudahkan. Sami'na fa'il madi. Kalau sami'na fa'il madi, fa'ilnya mana? Mana fa'ilnya? Mana? Iya, terbaik. Puan Zaharah Zakaria, Puan Nur Ainiman, Puan Lamram Lara, Puan Zainab, Puan Mazna, Puan Umi, ya, dan lain-lain. Terbaik. Tak dapat disebut satu persatu. Na fa'il. Sami'na, kami telah mendengar. Sesungguhnya innana sami'na. Sesungguhnya ya kami telah mendengar. Munadian, tulis di ruangan komen. Jadi apa munadian? Tulis munadian jadi apa? I'rabnya jadi apa? Munadian jadi apa? Iya, munadian jadi maf'ulun bih. Munadian dia jadi maf'ulun bih. Oke? Baik. Kemudian munadian maf'ulun bih. Nah, saya nak tanya kepada teman-teman. Munadian itu sigatnya apa? Sigat, bentuk kata. Apa? Masdar ke? Isim fa'il ke? Isim maf'ul ke? Sirah mubalaghah ke? Sifat musyabbahah ke? Apa? Sigat, bentuk kata, sorof. Nah, kalau maf'ulun bih nahu. Ya, dia jadi maf'ulun bih. Ya, itu nahu dia. Nah, sekarang sigat dia. Sila. Sigat dia tuan-tuan. Munadian. Apa? Puan Mazna Judin kata isim fa'il dan lain-lain. Puan Lam juga kata. Kenapa isim fa'il? Apa tanda isim fa'il? Kenapa isim fa'il? Kenapa tak isim maf'ul? Kenapa tak isim masdar? Kenapa isim fa'il? Kenapa isim fa'il? Kenapa isim fa'il? Isim fa'il wazan fa'ilun. Wazan fa'ilun. Mana wazan fa'ilun?
ikut wazan mafa'il. Mafa'il itu wazan jamak taksir. Mufa'ilun. Oke, dia macam ni. Nah, jadi asal fi'il madi. Nah, kalau kita ikutkan, nah, asal fi'il madinya adalah nada. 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 Nada itu wazannya adalah fa'ala. Fa'ala. Nada. Oke. Dah. Nada fi'il madi. Mudhari'nya apa? Nada. Siapa yang tahu mudhari'nya? Tulis. Siapa yang tahu mudhari' daripada nada? Nada mudhari'nya. Nada mudhari'nya apa? Nada. Belum ada jawapan. Sunyi sepi. Itu wazan Puan Azimah. Saya nak perkataan nada. Nada. Tulis. Ya. Nada yunadi. Nada yunadi. Nih, fi'il mudhari'. Fa'ala yufa'ilu. Nada yunadi. Nah, nada yunadi. Ini alif. Nada alif maksurah. Kenapa pula jadi ya? Ya, sebenarnya kan huruf ilat itu menyesuaikan perkataan sebelumnya. Kalau perkataan sebelumnya baris atas, alif lah huruf ilatnya. Kalau sebelumnya baris depan hurufnya, sebelum huruf ilat itu baris depan, waw lah dia. Kalau sebelumnya baris bawah, jadi ya lah. Huruf ilat itu biasa tukar-tukar. Dah? Boleh ya? Jadi nada yunadi. Nah, bagaimana cara nak membuat isim fa'il daripada fi'il yang lebih dari 3 huruf? Bagaimana caranya? Siapa yang ingat? Caranya bagaimana? Buang ya depan. Buang ya depan. Kemudian tambah mim baris depan. Buang ya, tukar dengan mim. Mim tu mesti baris depan. Kemudian 2 sebelum akhir baris apa? Isim fa'il. Jawab. 2 sebelum akhir baris apa? Isim fa'il. Jawab. Sila. Tambah mim. Tukar ya tu dengan mim. Baris depan. Muna. Kemudian 2 sebelum akhir. Mesti baris apa kalau isim fa'il? Baris. Ya, 2 sebelum akhir baris bawah. Maka jadi munadi.
munadi. Makanya dia munadi. Kalau isim maf'ul dua sebelum akhir baris atas, itulah dia munada. Kalau munadi isim fa'il, kalau munada isim maf'ul. Makanya munada, tajuk munada. Apa tu munada? Yang diseru. Isim maf'ul, yang di. Kalau dia adalah isim fa'il, ni isim fa'il ni sebab dua sebelum akhir baris bawah. Kalau dia sebelum akhir baris bawah bermakna isim fa'il, maka terjemahannya apa? Maka terjemahan munadian tu, jawab, sila. Jawab. Kalau dia adalah isim fa'il, terjemahannya apa? Ilmu sorof membantu kita menterjemahkan. Ilmu nahu susunan ayat. Ya, yang menyeru atau penyeru. Boleh, yang menyeru boleh. Sebab dia isim fa'il. Ya. Dah, boleh? Jadi, Rabbana innana sami'na munadiyan. Ya Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami sebenarnya telah mendengar orang yang menyeru. Munadiyan. Begitu. Dah, okey? Okey ya? Setakat ini terang ke tak terang? Jelas ke tak jelas? Terang ke tak terang? Jelas ke tak jelas? Tulis, silakan. Boleh? Terang tuan-tuan? Terang ya? Terang. Alhamdulillah terang. Terang. Oke, baik. Kalau terang, saya teruskan. Innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Kan itunya ayatnya kan. Yunadi lil iman. Yunadi lil iman, ya, an aminu bi rabbikum. An aminu, nanti kita sambung. An aminu. Nah, sampai situ dulu. Jadi apa bunyinya tadi? Rabbana, ya Allah ya Tuhan kami, innana sami'na munadiyan, sesungguhnya kami telah mendengar orang yang menyeru. Munadiyan, yunadi. Ya, yunadi lil iman. Yunadi kalimah apa sih?
Apa dia? Oke, dia adalah fa'il mudhari. Ya, yunadi lil iman. Yunadi. Kalau dia fa'il mudhari, mana fa'ilnya? Sila. Kalau dia fa'il mudhari, fa'ilnya mana? Sila, yunadi, mana fa'il? Mana? Yunadi, mana fa'il? Fa'ilnya apa? Yes, fa'ilnya mustatir huwa. Fa'ilnya mustatir huwa. Dah? Oke ya? Oke, fa'il mustatir huwa. Fa'il huwa, dia menyeru yunadi lil iman. Tulis di ruang komen. Apa maksud yunadi lil iman? Sila. Tulis. Jawab. Yunadi lil iman. Ya, jadi sebenarnya yunadi menyeru ya lil iman kepada keimanan. Oke. Menyeru kepada keimanan maksudnya ya, mengajak orang untuk beriman itu maksudnya. Kan? Jadi yunadi lil iman. Nah, maka jumlah fi'liyah yunadi fa'il dan fa'il, atau boleh kita sebut yunadi lil iman, tak ada masalah. Nah, soalan saya, jumlah fi'liyah ni jadi apa? Siapa yang tahu? Jumlah fi'liyah jadi apa? Yunadi lil iman. Jumlah fi'liyah ni jadi apa? Tulis. Sila. Jawab, silakan. Dia jadi apa? Dia jadi sifat. Kata Puan Lam Ramlaram. Puan Lam kata dia jadi sifat. Dia jadi mudhaf. Jadi mudhaf. Dia jadi sifat. Apa dalilnya kenapa sifat? Kenapa jadi sifat? Tulis. Jadi mudhaf tak? Dia jadi sifat. Apa dalilnya jadi sifat? Kenapa jadi sifat? Kenapa jadi sifat? Iya, pandai ya. Sebab sebelumnya kan munadian.
Munadian ini adalah isim nakirah, isim yang general. Oke. Innana sami'na munadian, sesungguhnya kami telah mendengar ya seruan. Mendengar orang yang menyeru itu maksudnya. Ya, mendengar orang yang menyeru, ya, yang mana dia menyeru macam mana? Yunadi lil iman. Orang yang telah kami mendengar orang yang menyeru kepada keimanan. Maksudnya kami telah mendengar orang yang menyeru kepada keimanan. Ini sifat orang yang menyeru. Ini apa namanya? Man'ud dia. Ini na'at. Yang mana sifat orang itu dia mengajak ataupun menyeru kepada keimanan. Dah. Okey, insyaallah ya. Boleh. Yunadi lil iman. Boleh ke tak boleh? Boleh. Okey. Dah. Okey. Dah, lagi. An aminu. An kalimah isim fa'il atau haraf. Coba jawab. An kalimah isim fa'il atau haraf. Jawab. Apa? Harap. An itu an apa tuh? An apa nih? An apa? An apa? An masdariyah. Oke. Yang lain? Yang lain? An apa tuh? An masdariyah. Oke, apa? An masdariyah, bukan. An ini namanya an tafsiri. Baru dengar? Dah pernah dengar? An tafsiriyah. Bukan an masdariyah, an tafsiriyah. Dah? Apa bodoh nih an tafsiriyah nih? Nah, an tafsiriyah ini biasanya dia akan menjelaskan apa yang nak dikatakan. Biasanya begitu. Apa perkataan yang nak dikatakan? Okay. Biasanya an ini diterjemahkan yaitu. Dia menafsirkan lah, dia menjelaskan. Ya, yaitu. Dia kan ini bercerita tentang seruan orang yang menyeru kepada keimanan. Bagaimana isi seruannya itu? Itu namanya, kalau ada an, itu namanya an tafsiriyah, bukan masdariyah.
Boleh. Makanya an itu bukan bahawa. An itu diterjemahkan yaitu apa yang diserukan tuh? Apa isi seruannya itu? Namanya an tafsiriyah. Clear ke tak clear? Biasanya dia menjelaskan apa yang diseru, apa yang dikata, macam itu. Apa yang diperintahkan, macam itu. Intinya dia menafsirkan isi itu. Nak menjelaskan isi itu, apa isi? Kalau ada an, namanya an tafsiriyah. Luas bahasa Arab kan? Luas bahasa Arab. Sangat luas. Sangat luar biasa. Ya. An tafsiriyah. Jadi inilah permulaannya. Permulaan apa seruannya itu? Isi seruannya itu apa? An aminu, yaitu isi seruannya yaitu aminu. Kalimah apa aminu? Tulis. Kalimah apa aminu? Kalimah apa? Aminu. Sila. Fa'il amar. Kenapa bukan fa'il madi? Kenapa fa'il amar? Kenapa fa'il amar? Kenapa bukan madi? Jawab. Kenapa confidence mengatakan fa'il amar? Apa alasannya fa'il amar? Kenapa tak fa'il madi? Kenapa tak fa'il madi? Kenapa fa'il amar? Kenapa? Kenapa? Kenapa tak madi? Kenapa mesti fa'il amar? Banyak betul lah tanya Ustaz. Apa? Okey, Puan Mazna Judin, ain fa'il baris bawah. Huruf akhir mati, fa'il mati pun ada pakai ini. Puan Kamaria, kenapa pula fa'il madi? Jadi fa'il madi tak pernah pakai waw jamaah? Puan Kamaria? Selalu fa'il madi guna waw jamaah di ujung. Iya, kalau madi amanu. Kalau madi amanu. Wazan amanu. Jap. Wazan af'ala. Amanu asalnya amana. Maka mudhari'nya af'ala yuf'ilu. Amana yu'minu. Maka fa'il amarnya adalah amin. Okey? Amin. Fa'il amar. Kenapa tak pakai hamzah wasal? Sebab wazan fa'il madinya wazan nombor 2, wazan af'ala. Kalau wazannya wazan af'ala, maka fa'il amar guna hamzah qata. Satu-satunya fa'il amar guna hamzah qata kalau fa'il madinya wazan af'ala. Okey? Jangan hamzah wasal mula tuan-tuan tambah. Makanya aminu macam ni. Dah. Aminu.
Asalnya amanah. Amanah beriman. Amanah beriman. Aminu. Terjemahkan. Terjemahkan beserta fa'il. Nah, masukkan fa'il sekali dalam terjemahan. Terjemahkan. Aminu. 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 Ya, berimanlah kamu. Berimanlah kamu. Kenapa kamu? Sebab hujungnya ini ya. Waw jamaah kan. Dah? Boleh? Oke ya? Oke. Berimanlah kamu. Aminu. Berimanlah kamu bi rabbikum. Ada 3 perkataan. Bi rabbikum. Apa maksud aminu bi rabbikum? Apa maksud bi rabbikum? Tulis di rangka. Tulis. Ya, kepada Tuhan kamu. Birabbikum, kepada Tuhan kamu. Berimanlah kamu kepada Tuhan kamu. Dah? Jelas ya? Oke ya? Itulah isi seruannya itu. Rabbana, ya Allah ya Tuhan kami, innana sami'na munadiyan. Sesungguhnya kami telah mendengarkan orang yang menyeru. Yunadi lil iman, yang menyeru kepada keimanan. An aminu bi rabbikum, yaitu ya, apa seruan itu? Yaitu seruannya berimanlah kamu kepada Tuhan kamu. Itu dia. Dah? Oke? Jadi pagi ini sampai sini dulu. Ayatnya belum habis. Minggu depan kita sambung lagi. Kalau kita sambung lagi, tambah lagi sejam nih. Boleh? Oke, untuk kelas pagi ini tulis di ruangan komen jelas ke tak jelas. Ada perkara baru yang dapat? An-tafsiriyah. Jarang-jarang jumpa an-tafsiriyah gitu. Ya, bukan masdariyah, tafsiriyah. Kalau tafsiriyah dia akan menjelaskan lah. Biasanya dia akan menjelaskan isi. Apa yang nak dikatakan, apa yang nak diseru, apa yang nak diperintahkan. Ya? Oke. Terima kasih Puan Kamaria. Mudah-mudahan ada rezeki nanti kalau ke Sungai Buloh boleh. Oke, itu saja. Terima kasih banyak tuan-tuan untuk kelas kita pada pagi ini. Jazakumullah khairan katsiran. InsyaAllah jumpa lagi minggu hadapan kalau tiada halangan ya. Oke, dan saya doakan semoga apa yang diusahakan sentiasa Allah mudahkan. Ya, semoga Allah berkati sentiasa tuan-tuan dan puan-puan semua insyaAllah. Saya mohon maaf ya kalau ada menyinggung hati perasaan tuan-tuan. Kalau ada perbuatan sikap saya yang kurang pada tempatnya mohon dimaafkan. Dan insyaAllah kita jumpa lagi. Dan kita akhiri kelas kita pagi ini
dengan membacakan alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.